Hadi. Hai Shibi. Hai Kak. Macam pun pernah jumpa aku. Kau pernah jumpa kita. Ini saya gini. Mungkin boleh kita masih berada di top 3. Macam mana? Kita selamat dan masih mara ke depan. Mara ke the next week. Comment. Okay. Alhamdulillah kita orang sebenarnya macam mana bila masuk minggu-minggu yang dah quarter final ni, saya sendiri personally saya agak trauma juga sebenarnya, sebab saya dekat kuasa-kuasa ni yang selalu tergelincir. Program apa pun Astro saya masuk, tahun lepas pun sama, semi final tergelincir. So saya macam okay, yang tinggal ni kuat-kuat, kita dah sediakan konten kita, just buat yakin pada diri, yakin pada rezeki. Dan Alhamdulillah apa yang kita buat hari ni kan, semua jadi macam apa dirancang lah. Semua menjadi lah. Selebihnya tu kita berserah lah. Cik B, susah tak nak buat lawak? Okay. Bukan susah nak buat lawak. Saya tak buat lawak pun. Abang ni bagi saya benda nak cakap, saya buat. Jadi susahnya kepada abang ni dah kot. Saya pengampai je. Sebenarnya kita orang work as a team. Saya tahu bila dia deliver benda tu akan jadi kuat, dan bila acuk mungkin tak berapa kuat. So saya nak cakap okay, dia ni adalah killer aku, why not aku gunakan dia kan. Dalam masa sama tu kita orang cuba to be killer jugalah, tapi the main killer adalah dia lah. Macam tu. Lepas tu dia rasa macam okay, aku easy je nak buat lawak ni kan. Tapi sebenarnya dia pun faham dah, struggle nak mikir tu susah. Kalau orang lepas ni anggap Cik Bini pelawak, macam mana Cik Bini menerima okay. Pelawak? Saya Bobby. Bagus lah Bobby tadi. Saya kalau saya diberi pelawak, tak nak jadi pelawak sebenarnya. Sebab saya nak jadi career sebagai benda yang lain. Businesswoman. Yes, businesswoman. Sebab kalau pelawak saya, pelawak ni sangat besar dan saya tak nak tenggelam dalam jadi pelawak. Kenapa? Besar sangat tu tadi tu. Besar sangat tu. Itu tenggelam ni. Kita tak nak saya tenggelam pelawak-pelawak lagi. Ya. Sebab saya rasa saya maybe saya memang lawak, tapi saya just maybe tak ada bakat yang lebih untuk jadi pelawak orang macam abang. Tolong support lah, yang tolong support Cik B lah. Dia mungkin tak rasa lagi sebab dia masih muda kan. Dia dah baru masuk, baru start. Betul. Okay. Sebenarnya Cik B tu ada aura tu. Cik B kena tahap, kena faham dia tu. Saya memang lawak sebenarnya. Okay. Okay, cakap pasal Cik B ni masih muda. Ada yeah. Juga kalau kita kasi Twitter kan, komen, antara komen tu dia kata, Cik B ni faham tak yang korang ni buat lawak dewasa-dewasa. Macam mana Cik B? Ialah korang menjadikan Cik B dengan lawak seperti itu. Macam mana nak cakap? Kita boleh komen sikit lah. Lawak dewasa. Lawak dewasa? Maksudnya? Ini yang maksudnya. Okay, Daniel tolong tunjuk kan. Tak lawak dewasa. Sebab ramai perempuan lawak dewasa tu. Ramai perempuan. Lawak dewasa ni macam tak sesuai dengan usia Cik B. So Cik B mesti muda lagi. Kena macam budak sekolah ni macam tak patut bawa lawak-lawak yang 18 SX kat atas. Macam tu lah. Okay lah. Ya, ada eh. Okay lah, macam ni lah. Mungkin dia tak faham kat situ. Okay, untuk ABC. Ibu eh kan. Sebenarnya, saya sendiri mengelak untuk buat benda-benda tu dekat dia. Maksudnya, kami boleh nak buat lawak-lawak berunsur macam tu kan. Tapi saya fikir disebabkan Cik B masih muda, Cik B masih lagi, orang kata, tak pandai lagi benda-benda, saya tak nak ajar dia benda-benda yang tak patut. So, saya just macam, okay, play safe lah. Lawak-lawak yang boleh terima yang semua lapisan. Macam tu. Itu maksudnya tadi. Boleh dah, explain dah. Boleh explain dah. Maksudnya abang Ciwa dengan Acok tak nak digelar Fedify. Tapi pada awalnya pun dia ada cakap macam tu juga. Bang, kalau bawa lawak couple-couple ni saya takut. Dia takut orang akan fikir. Takut orang cakap nanti. Betul. Kita tahu orang netizen akan fikir macam mana. Betul. Tapi kita fahamkan dengan Cik B yang benda ni adalah komedi dekat atas pentas. So orang akan faham benda tu. So tapi macam Ciwa katalah, kita takkan bagi benda-benda yang heavy-heavy dengan dia lah. Kalau bercinta pun yang comel-comel. Comel lah. Tapi penerimaan orang kita tak boleh nak betul. Control kan cara mereka berfikir. Tapi bila macam ni, korang punya idea tersekat tak? Dia bukan tersekat, dia terbatas sikit lah. Dia macam terbatas sikit. Saya kalau boleh, saya nak elakkan play like body shaming. Pasal Cik B tak nak, saya nak ketengahkan apa yang dia ada. Kalau saya nak main pasal apa body shaming, benda tu macam, boleh je aku nak buat. Tapi macam, tak perlulah kita play secara yang baik lah.
Macam tu. Adalah tersekat sedikit. Cik B dia ada problem fumble sebenarnya. Sebab dia dasar pendek. Dia ada problem fumble sikit. Dia tak boleh lawak yang laju macam tim-tim lelaki tu. Boleh tak boleh. Saya pernah cuba minggu ketiga, saya tengok ni tak boleh ni. Jom saya back tu balik. Saya tengok momentum dia. Back, kena tengok dia punya sekarang ni dia dah makin berani atas stage. Alhamdulillah lah. Okay. Boleh jadi pelakon ni. Jadi lidah saya macam ni. Jadi dia tak panjang. Kadang-kadang orang rap pun kerana saya tersasul. Saya sebenarnya pilih S. Jadi kalau saya cakap S pun susah. Betul. Kira struggle juga lah kalau nak cari idea. Betul. Sangat-sangat struggle lah. Ada batas-batas lah pasal JB ni. JB menyumbang juga tak dari segi idea juga. Compact to korang berdua. Okay. JB dia menyumbang dari segi macam mana tau? Okay. Bila saya play. Okay, cuba Cik B cakap macam ni. Dia cakap benda tu, uish, ni kelakor lah benda ni. Spontan dia tu. Spontan tu saya kecap. Okay, kita ambil macam ni. Kita buat macam ni. Itulah sumbangan Cik idea ni bagi. Spontan ke? Saya lebih suka spontan sebab saya boleh... Oh, pun saya tahu. Boleh saya, macam bereksperimen je kan? Ya, saya suka spontan sebab kadang-kadang apa yang saya cakap macam kita sembah biasa pun orang gelak. Saya macam, wow. Ada praktis kat rumah tak macam contohnya praktis dengan mama? Dengan mama, dengan kacak ke? Kacak. Saya pernah praktis tapi saya praktis saya acah-acah YouTuber. Hi guys. Tak menjadi sangat lah teman-teman. Tak menjadilah. Saya di rumah saya memang berlatih lah untuk jadi melawak. Tapi bila saya buat lawak mesti dia orang akan gelak. Dia budak-budak lah. Kerap budak-budak macam lah. Cousin saya lah. Kalau saya buat macam ni pun, dia pun gelak. Cik B, sekolah dah mula kan sekarang kan? So, bulan depan. Oh, tak sekolah lagi? Belum. Sempatlah habis, sempatlah habis. Tak adalah soalan tu. Tapi kita sejak sekolah kan? Korang nak praktis ke macam mana? Saya rasa yang bab tu Cik B private eh? Sekolah. Saya private sekolah. Dia ada cikgu datang ajar dia apa semua. Private sekolah. Kadang-kadang tak private sekolah tu kat sekolah. Private school. Private school. Lepas tu kadang-kadang no school. No school. Tak ada TH. TH ah. Yeah? TH. Accent. Tidak hadir. Okey, jadi isu tak sekolah. Kena edit ni benda ni. So saya dekat sekolah ni saya macam budak-budak yang sangat lemah lah dalam mata pelajaran. Tapi tak apa, mama cakap sekolah saya adalah apa yang saya akan buat ni sebab saya akan belajar benda lebih baru dan lebih macam lebih matang lah. Tapi saya pun kena ada basic lah dalam pembelajaran saya. Pendidikan tu penting. Pendidikan. Mungkin Cik B ada experience daripada benda ni. Saya akan homeschooling, mama akan cari cikgu. Abang pun tak tahu ni. Ini macam mana ni nanti ni? Abang ingat cikgu datang rumah aja. Oh, korang faham macam tu? Saya ingat macam tu sebab dia kata ada ustaz datang. Itu saya ngaji. Setiap pagi saya ngaji. Daripada pukul 11 sampai pukul 2. Start sekolah bila? Bulan depan bila? 7 kot April. InsyaAllah lah. Oh, dah habis satu. Belum. Belum lagi. Oh, ya. Saya tak tahulah. Sebab timing sekarang susah nak masa sekolah ke boleh ketak gitu. Betul. Harap-harap dipermudahkan lah Cik B kan. So, mama ajar lah. Mama ke cikgu? Mama saya ajar saya lah. Mama ajar apa? Mama ajar cara nak pakai toner. Cara nak pakai toner. Tapi bagus. Mak dia mengajar in sense of apa? Itu business tu dah dimasukkan. Betul. Dah insert dalam dunia. Tapi tentang tu macam Cik B rasa bersyukur tak bila mamanya sebenarnya bila dia didik Cik B dengan ilmu perniagaan benda tu kan penting juga kan dalam dia punya dalam career you. So mama dia, kita tahu mama adalah seorang usahawan yang sangat terkenal dan sangat macam ada duit lah, ada duit dan mama ajar saya banyak tentang bisnes tapi saya macam tak nak lama. Oh, yeah. Tapi bila saya try cuba buat best satu produk tu yang saya meski tu kan. Sedap. Tak bagi tahu berjuta tu. Saya berjuta-juta. Tapi abang order dua tak dapat lagi ni. Abang, ada dah kereta abang. Jangan risau. Cik ni
menghargailah usaha mama tu yang membidik apa menyuntik ilmu perniagaan pada cikgu di usia muda maksudnya. Ya, tapi saya terserah lah. Kadang-kadang saya tak dengar kata mama sebab berterah. Berterus terang, saya nak cakap saya memang selalu macam tak dengar cakap mama lah. Tapi saya rasa marah dekat diri sendiri sebab saya tidak dengar kata mama. Sebab apa yang mama bagi tahu tu memang saya kena perlu. Memang saya kena perlu. Memang saya perlukan. Betul. Maksudnya saya menyesal masa saya tak ikut cakap mama tu. Maksudnya Serugilah. Okay. Alhamdulillah mama saya masa mula-mula dapat offer Muzik Lawak Superstar, saya cakap tu tak nak mama, saya tak nak. Okay. Kan. Saya tak tak. Ada pun. Apa tu? Saya singkat tadi keropok tu tak kira apa. Tak apa. Okey dah. Boleh okay. Boleh. Setiap telan Melio tu. Setiap projek yang saya dapat berlakon, Muzik Lawak, nyanyi semua daripada mama lah, mama yang akan ni. Kalau dia orang mesej dekat saya, saya akan tolak. Kan? Lepas tu dia pergi mesej mama, Cik B, nanti minggu depan buat deh. Cik tak nak. Tak nak. Oh, no. Cik. Cik. Sikit. Okay, sambung lagi. Sambung. Korang macam ibarat jaga adik. Ya, tanggungjawab macam saya jaga adik lah sebenarnya. Saya marah. Tapi bila marah tengok, kesian pula muka dia. Cuma, Melut. Tengok nak marah. Apa-apa ni kan? Abang Ciwan, dia... Lepas habis PKP dia rasa dia macam garang sikit lah. Tegas. Masa Azwan lah. Masa Azwan Ali, maybe dapat aura Azwan Ali. Jangan sampai dia nak virus soalan dia. Sebab di ujung ya, kita kena tegas sikit. Itu je. So bila mama kata on, baru cik me on. Yelah, sebab saya takkan nak cakap tak nak mah. Itu kalau saya cakap tak nak tu, nanti mama terasa. Derhaka lah. Bila kadang-kadang saya pernah buat mama terasa. Lepas tu apa terjadi pada hari tu sangat dahsyat. Saya macam wah, saya tak nak masuk neraka. Kilat datang. Saya kilat seterus. Mama, Cik Bibi tak maaf apa. Saya takut terjadi batu. Tanggang lah. Jangan buat gitu. Takut salah satu pin. Aduh. Lepas ni KB akan nak join lagi tak kalau kompetisi-kompetisi lagi? Depends lah. Kalau saya maybe lah. Tapi maybe not, maybe yes. Tapi mama mesti KB lah. Masuk. Jadi saya Datuk Vida kenal saya dengan Nacho. Biasalah. Sebab tu dia macam push, okey tak apa Cik B masuk dengan kita orang. Sebab kita orang pernah jadi juara satu stesen TV. Masa tu dia juri. So saya sebelum Abah Ciwan dengan Abah Cik offer, ada seorang yang offer lagi. Zuzuzu. Mi bang. Memang hot lah masa tu dok. Macam kena rebut lah. Sekarang saya macam suam-suam sebab saya tak selalu post dekat Instagram. Kenapa? Kenapa tak nak post? Sebab saya bila duduk rumah PKP, saya manalah make up ke apa. Saya pakai baju tidur macam tu, takkan nak pakai baju tidur macam tu. Boleh lah Jami, comel lah. Ni nak masuk semi-final nanti, buat je lah apa-apa. Seminggu ni post je. Post je hari-hari. Duduk je bapak Budi. Siap bang lah. Abang ni memang macam ayah saya. Saya tengok kenapa suara ni macam ex suami mama saya yang ketiga. Namanya Fairuz. Ketiga mampus. Saya takut. Tak betul, sama. Suara sama. Dia macam putih-putih tu sama. Abang ni daripada kucing eh? Tak. Abang ni orang Kelantan. Tak, saya mula-mula saya dengar suara, kenapa dah suara macam ayah saya yang ketiga? Sudah ketiga pula dah. Ketiga pula. Bang, tolong bang. Cik Bani Dani, korang rasa dia ni sebagai korang punya ni tak? Kata pembawa tuah juga lah dalam kumpulan. Ya Allah, sangat-sangat sebenarnya. Sebenarnya, Cik B ni orang kumpulan lain tak terfikir pun kewujudan dia ni. Walaupun dia tengah viral. Acok ni, dia dapat nama Cik B. Saya tanya, okay Cok, kau beritahu aku siapa yang kita nak masuk. Sebab aku cari orang, kau cari orang. Okay, lepas tu dia cakap, okay Cik, aku tengah naik motor tadi, aku nak bagi tahu Cik B okey tak? Cakap, bila cakap Cik B, saya macam
Eh, ya tak juga kan budak ni. Lain lah. Ha, lain pada lain kan. Lepas tu sebenarnya kau cerita, Cok, cara yang sebenarnya. Okey, cara dia. Cik B ni ada dalam apa sebenarnya? Okey, dia macam, okey, bila Cik Wan beritahu yang masuk MLS, so dia kata cari satu orang lagi. So banyak lah kami listkan. Okey, dia listkan, saya listkan. Lepas tu, benda ni benar-benar masa tu tengah solat isyak. Okay, lepas solat isyak lah. Dapat hidayah. Tengah duduk-duduk. Tengah duduk-duduk. Banyak. Ilah Allah. Haa. Terus Cik B. Sebab tak pernah tengok dia berlakon dekat stesen TV yang satu lagi. Eh, budak ni boleh kot. Try tanya Cik Wan. Tapi masa tu nak bawa motor, nak pergi keluar makan. Nak gerak dengan wife lah. Lepas tu kata, cakap, nantilah mesej nanti. Lambat-lambat. Wife kata, berhenti dulu, berhenti. Bagi Tok Cik Wan cepat, bagi Tok Cik Wan cepat. Kalau tak nanti orang lock. Lepas tu berhenti dekat traffic light, mesej Cik. Cik B okey tak? Lepas tu letak handphone, gerak balik tengok-tengok. Cantik tu dia kata. Brilliant dia kata. Okey lah, ambil terus. Terus ambil. Tapi susah ke dapat dia? Saya call production. Lepas tu dia cakap, diorang macam petikai kan. Kau betul, betul ni boh. KU lah betul nak ambil budak ni. Budak lagi tak tahu apa tu. Tak apa boh, kita ejah boh. Benda-benda tu kita nak terah. Dia pun tengah viral ni. Okey boleh. Ejah. Selang makan masa juga 2-3 hari ke. Payah betul dapat JP ni. 2-3 hari je. Yelah. Payah juga. Lepas tu dapat. Cuma masa yang diberikan saya dengan JP ada terhad sebenarnya. Saya ada Rabu, Khamis, Jumaat saja dengan dia. Rabu, Khamis lah. Untuk semi final ni maybe saya minta extra sikit lah. Sebab 2 sketch kan. Saya minta hari lebih sikit lah untuk berjumpa. So duduk KL lah. Maybe. Ya pula press. Kacak nak, kacak nak. Ini lah, jahat ini. Kacak tu. Sabar dia, sikit. So nanti next mungkin ialah keharapan lah untuk ke pentas final macam mana. Saya memang berharap sangat pergi final sebab saya tak pernah pergi final lagi pun ke Astro. Ya Allah. Saya harap tuah Cik B ni membawa saya ke Astro. InsyaAllah. Ke Astro pula ke final. Saya memang nak masuk final sebab saya first time masuk sini dah first time saya nak masuk first try first ni. Maksudnya ke final terus. First time ke final terus first try. First blue. First dapat lah. Faham. Kita get the point. Jadi pun orang faham. Faham dah. Ya. Di final kalau dapat ramai datang mungkin mama datang juga tengok persembahan Cik B. Insya-Allah. Tapi bukan Putrajaya je ke boleh. Tahu dulu lah. Itu pun tengok kita keadaan. Kita tengok keadaan dia. Sepatutnya Putrajaya saja tapi itulah. Jadi macam itulah orang Putrajaya macam tak nak tengok je. Tapi mama every week dia tak lepas tengok eh. Mama online lah. Tengok online. Astro Go lah. Support lah. Mama dia number one fan saya lah. Okay. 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 Ok